What's up guys, welcome back to my channel. So aku sekarang ada kat Melaka. Sekarang pukul 3.45 pagi guys. Kebetulan member kita Syuk baru sampai Melaka. Dia terus roja aku, dia nak tengok colour baru kan. So alang-alang aku ambil kesempatan, aku nak shoot kereta dia. So stay tune guys, aku direct tanya brother kita shoot. Okay guys, jom tengok tu. Struggle lo pasang banner tu. Banner apa bang? Ha? Banner apa? Pojose. Pojose guys. So Pojose ni adalah branding bawah shoot. Nampak? Raja. Alright. So guys, kita bagi shoot settle setup tu. Lepas tu kita akan review kereta Azura dia. Mantap. Okay guys, so ni shoot. Ni kereta dia. Okay, jom kita review. Kita start pada bahagian depan lah. Okay shoot, apa yang dah dibuat dengan bahagian depan ni? Bahagian depan ni, grill saya dah custom. Okay, grill custom. Grill custom lah. Pun dah buat lama, dah berpindah sebelum ni dekat bumper M-line. Saya buka grill ni, saya pergi masuk karbon. Jadi dia macam ni lah. Okay. Ngam juga dia punya bucu-bucu dia semua ngam Ngam. Dengan plate lah, plate depan ni pun saya potong bagi rata, nampak cantik lah. Okay. Nampak senyum gitu. Dengan lampu lah, lampu ni kira lampu kereta banjir. Lampu kereta banjir? Saya restore balik. Saya restore, saya coating balik lah. Coating balik. Yang lampu ori dia dulu kuning kan? Dia jadi kuning eh? Dulu memang kuning sebab banjir. Saya beli dengan orang murah. Jadi saya buat balik. Jadi nampak baru lah macam sekarang ni. Dalam pun saya bagi smoke. Bahagian dalam saya smoke kan dia. Lepas tu luar ni saya coating. So hasil dia macam gini lah. Memang gelap ni celak tu. Lagi? Apa lagi? Rim work motion. Work motion 10.5 ET 10. Depan belakang 10.5. Depan belakang? 10.5 depan belakang. Saya 225-40. 225-40 tarik tu lo, stress tu. Sistem brake tak ada apa-apa ubah. Semalam baru tukar brake pad, dah 10 tahun. Baru tukar semalam. Aduh. Tahan. Kereta ni buat daily kan? Buat daily. Sekarang ni buat daily. Gila. Memang sesuai lah buat daily. Saya pun daripada Johor tadi. Sampai ke Melaka ni kan. Crazy. Memang tiap-tiap minggu. Fender pun dah custom. Fender depan custom oleh Abang Afiq. Afiq Pondjose. Yeah. Ni agak-agak berapa inci dah dia naikkan ni? Ini saya potong ni. Kalau ikut asal dia dah di kat sini. Tapi saya potong balik kan. Potong. Lepas tu bos Afiq dia naik fender lain lah. Kira dalam kata, dalam 2 inci juga lah naik eh? Lebih? 3? 3 inci. 3 inci dia potong guys. Dalam pun dah kurik habis kan. Sangat-sangat memang tak ada lah. Alhamdulillah. Clear. Kalau nak naik ramai pun dah boleh dah. Okay, lain peti tak ada apa. Saya bagi clean je lah. Bagi clean kan. Ni. Belakang pun. Tapi nice lah fender macam ni. Setiap tulang semua. Betul. Ni belakang berapa inci ni? Saya ingat lagi tinggi saya naik. Sebab kalau ikut original dia mungkin dah parat ni lah. Original mungkin dah kat sini lah. Tapi saya dah potong kan. Abafik potong sampai kata ni. Tu dia naik fender kat sini. Fender ni lagi satu daripada 2016. Alhamdulillah sampai sekarang masih steady lagi. Crack sikit-sikit dia ada lah kan. Sikit-sikit lah. Normal lah kereta. Normal lah kereta kan. Tapi dah
Dia dah dah pendek ni walaupun dah terduduk atas tayar, dia masih tahan lah. Masih tahan. Boleh buka pintu lah tengok macam mana. Tunggu orang dalam ni. Ah, dalam ni. Nampak tayar dia. Gila lah. Nak cek tayar senang bang. Tengok bunga tayar tengok sini je. Aduh. Yes, fender jasi. Okay. Ini bina kita orang lah. Yes. Pojosi. Pojosi ni kat mana nak pergi yang kedai dia? Pojosi base kita orang dekat Juasih lah. Juasih lah. Juasih Bahau. Tu nama nama Pon Joseph ni, Pon ni kita ambil daripada Thailand. Thailand dah gunakan perkataan Pon ni. Pon ni lebih kurang kepada passion terhadap suatu ni. So kita orang gunakan Joseph ni sebab kereta ni terlahirnya kat Joseph. So banyak kereta daripada Joseph ni dah keluar, so kita orang namakan, kita orang ambil Pon tu daripada Siam sana. So kita tambah Joseph, Pon Joseph. Okay, kita pergi ke bahagian belakang. Okay, belakang ni banyak jugalah saya buat. Dan ni saya buang Ni eh, apa nama wiper punya air wiper tu eh. Oh. Air ni pun saya buang, bagi rata, bagi nampak nice. Spoiler saya tak ada pakai. Okay. Lepas tu motor wiper buka kak. Saya buka, lepas tu saya palam, bagi rata. Lepas tu dengan ni. Yang ni Fun Fitment ni, order okay, US. Ni barang lama dah guys. Lama. US, US ni barang guys. Barang lama tu. Ni lampu model bowl eh? Lampu model bowl. Sama dengan bumper. Bumper pun model bowl. Tapi yang ni bowl yang first dulu kan, ada lampu yes, banyak kan. Betul. Yang first. Sekarang dah tinggal macam satu line tu je. Betul, saya sekarang dah tinggal. Jadi simple je tu je, satu je. Nampak kata. Nampak kemas lah dia kata ni. Ya tu. Yang dalam ni lah. Saya ada buat penambahan lah untuk orang kata family. Family car. Dah pencin statik, so kita ubah kepada family car, jadi lebih baik lah. Oh, rumah pun sedap duduk dengan anak-anak kan. Yes. So barang apa tu? So barangnya ni lah. Kalau korang main kereta mesti tahu ni apa. So buat yang tak tahu pasal kereta, cuba cerita sikit. Tu apa benda sebenarnya tu? Ini Esas bang. Yes, Esas. Esas. So basically Esas ni adalah suspension yang pakai udara eh, naik turun kereta korang. Okay. Turun untuk macam belakang lah. Belakang ni. Okay, sekarang macam ni. Mai. Lanjut. Tu bagi apa? On. On. Dia pakai ini chip. Oh. Ha, saya pakai chip. Boleh start. Ha, ini. Tapi nak tinggi banyak-banyak pun boleh. Ha. Tinggi macam mana abang nak pun boleh. Tak tinggi sangat bang. Tebal muka saya bang. Tebal muka. Kalau tinggi sangat tebal. Saya biasa memang jalan rendah. Tak ada nak jalan tinggi-tinggi. Tak ada. Tebal muka bang. Kita dah biasa tadi. So keadaan kalau daily saya lebih kurang daily saya lebih kurang gini. Apa gila lah. Daily saya. So bila sampai dekat Petronas ke apa kan, Petron ke Shell, janji lah dia turun. So ni betul daily. Tak adalah slow kat speed bump kan. Tak ada. Tapi kalau saya macam gini pun rendah, sampai speed bump pun kalau kata saya boleh langgar, saya langgar je. Dulu dia main static pun memang main langgar. Main langgar je.
Sebab saya nak biasakan kereta saya bawah tu memang saya nak bagi dia rata. Ah, betul, so, betul. So sekarang ni saya dah tak ada apa-apa masalah lah sebab bawah pun dah rata. Kalau saya naikkan betul tengok bawah subframe saya apa semua dengan tangki minyak saya habis lah. Semua dah kemik ke atas lah. Subframe pun bengkok dah bang. Tapi sekarang buat macam tu dah tak ada sangat-sangat kan? Alhamdulillah dah tak ada lah. Walaupun dalam keadaan rendah macam ni, bonggol saya tegak je. Saya tak ada zero. Yes. Okay, kita tengok dia punya tabung belakang. Simple lah, simple lah. Ni air bomber lah. Air bomber suspension. Ini compressor dia dua eh. Compressor saya ada dua dengan tong. Tong besar kat ni? Tong besar. Yang ni nama saya tak Aba-Aba. Kan, anak dah dua ni kan. Nak tambah lagi sekejap lah. So, dia orang comfort lah kat dalam. Okay, Syuk. Apa nama biasa orang kata pakai Asus ni rasa keras sikit. Macam Syuk punya, macam mana? Lembut. Sangat lembut. Lembut eh? Sebab saya, macam saya sekarang ni, belakang saya tak pakai adjustable. Pakai adjustable. Absorber ori. Original ori, Proton sekarang. Tapi Syuk, macam mana maintenance pakai Asus ni? Nak buang air apa semua, macam mana? Maintenance ada, saya ada dah minta yang pasal ni Abang Syam, Syam Garaj. Okay. Dia dah settingkan lah untuk drain ada dekat bawah. So, saya ada rutin lah bila biasanya saya akan drain lah. Tak pun saya akan buka sikit dia. Air tu akan keluar. Okay, daripada segi bajet nak ada benda ni agak-agak daripada berapa ringgit? Paling mahal berapa ringgit? Bajet sekarang ni dekat Johor dah ada nama kedai di Asus. Di Asus? Ah, di Asus dekat Pandan dekat sebelah saya. Saya ingat standby lebih kurang RM5,000 lah. RM5,000 dah boleh. RM5,000 boleh dapat? RM5,000 dapat satu kompresor. Lepas tu satu tong. Tapi dia tak ada memory ni kan, biasa ni kan? Haa, biasa punya. Biasa punya, manual lah, kira korang setting manual. Nak main kereta ni, kita kena ingat family dululah baru kita nak main kereta. Yang pesanan tu guys. Alhamdulillah sampai sekarang ni saya boleh maintain main kereta sebab satu sokongan daripada isteri saya kat sini. Tapi apa pun, family first. Betul. Isteri dengan anak dulu baru kereta. Jangan jadi hamba kat kereta. Jangan jadi hamba kat kereta. Memang kita minat. Kita minat dalam kereta. Family lah, family yang penting. Dia lah punca dia sikit. So ada duit lebih sikit tu, kita kumpul lah sikit-sikit lah. Okay, Syuk, kereta ni berapa lama dah kau pakai? Boleh, tak ada masalah. Kereta ni saya pakai dah berapa tahun. Would you like to call 18 or emergency services? Sorry guys, jam aku gila je. Okay, sama balik. Lah. Ni Syuk berapa lama dah main statik? Saya statik saya daripada 2012 sampai 2021. 9 tahun lah. 9 tahun guys. Yang ni raya tahun lepas. Raya tahun ni kira nak tahun lah saya pasang Nissan ni. Okay guys, kalau kau tak tahu, statik dia dulu pun rendah lebih kurang je. Sama. Nanti aku letak gambar. Tapi lagi gepak je. Lagi gila. Camber dia. Zaman dia biru, zaman dia hijau, camber memang gila punya. So guys, tu je video untuk kali ni. Aku review Ezora 1M Malaysia eh. Jarang kita jumpa Ezora macam ni. Kereta family, dia pantai buat stand macam ni, belanja. Tuna dia. Kental nyona. Peace sikit. Aduh. Okay, thank you guys. Tengok review je lah. Okay. Hope korang enjoy. Jangan lupa like and subscribe. Okay guys. Thank you. Ciao.